Satu, tujuh, delapan, belah bawah. Apa pembahasan dia? Wal-a'malu. Qawla ma'alifu qadisallahu wa sallam wal-a'malu anta muhdiha ilaihi wa aina ma tahdihi ilaihi mimma huwa muridu alaika. Dan segala amal itu Amalan tu Amal kita buat Amal salih yang kita buat berbagai-bagai Itu dia pergi ambil Iaitulah Anta muhdi ilaih Daripada segala amal Daripada sedekah Semayang Puasa Jihad Macam-macam lah ya Zakat Yang dan yang lain Daripada demikian itu Daripada segala ibadat Engkau menghadiahkan kepadanya Maknanya kita menghadiahkan Dia keadaan dia Ya, okay. yeah. kalau daripada orang atas ke bawah itu panggil sedekah. <laughs> ya yeah. kalau daripada uh, bawah ke atas itu panggil hadiah, hadiah. Hadiah atau setaraf hadiah. Jadi kalau dengan tuan dipanggil apa ni? Ah itulah kita menghadiahkan kepada orang atas. Jangan kita jumpa guru kata ni saya sedekah. Ha itu tadi tak ada adab. Eh, yeah. ha, dengan sedekah panggil Hadi, hadiah, hadiah. Ada pernah tu guru kita Ustaz Gaus <laughs> Ada seorang ustaz pergi rumah dia bawa dia kata ustaz dia kata saya sedekah ustaz ustaz gaul ambil ustaz gaul pulang balik. <laughs> ustaz gaul pulang ke balik. Dia tu peranjat betul dia tanya, -tanya anak dari kenapa ustaz gaul pulang. Entah cakap apa. Bila anak kata sedekah apa otak kau kata. Tutup guru dengan kau pakam ni tak lebih tinggi. Ke? Ya, sedekah ni pada orang bawah, fakir. Dia bukan fakir, Duit makan dia pun tak habis, -habis. Satu rezeki martabat pula dia lebih tinggi. Kita yang panggil sedekah, sedekah tu jahat adab panggil. Ya kena kata hadi, hadiah. Hadiah ni bentuk sementara kemesraan tu panggil hadiah. itu ha, maksudnya. Tapi lagi orang lebih tinggi. Maka sebab tu ibarat daripada kita kepada Taala dipanggil panggil muhdiha. Ya, ha itu kita hadiah. Seolah-olah lah Tuhan tahu berhajat ya. Daripada segala amalmu yang maklul Nak ceritakan yang kita persembah ke Tuhan ni banyak maklul Ya apa madul Dan segala akhualmu badul Maklul maknanya ada elat Banyak penyakit amal kita ni Semak dia kan macam ni Tak hadir hati lah lala, lalai lah macam-macam Kemudian pula madul masuklah penyakit Ria, ujuk Ya dan sebagainya ha, Maka yang tu kau hantar kepada Tuhan dalam bentuk tu Ya daripada barang yang datang ni atas semua daripada Ha, daripada ilham dan taufik dan hidayah kepada jalan makrifat dan kasbin mana pembukaan kasyaf itu dituntukan kepada segala orang yang ahli inayah dan ahli tahqiq jadi segala amal daripada ibadat terselekar semayang puasa zikir dan sebagainya dan yang lain demikian itu daripada segala ibadat engkau menghadiahkannya kepadanya mana kita hantar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian di mana yang engkau hadiahkan ya wa ayna tahdihi ilaihi dan mana yang engkau hadiahkan akan dia kepada Allah Taala daripada segala amalmu yang maklul mimma huwa ya muriduha alaikah ha mana yang kembali balik kepada kita barang yang datang atasmu balik ha mana daripada ilham taufik mana boleh ibadat tak ada taufik Ya, mana boleh. Boleh ibadat ibadat hidayah. Mana boleh. Siapa beri dia? Ah ha, maksud ni Kita buat pun bukan kita punya hakikat yang beri hidayah dia. Yang beri inayah pertolongan dia. Yang memberi ayah pun dia. Ya, tiga penting besar eh. Ya. Bangun malam-malam tu minta tiga, hidayah, inayah, riayah. Hidayah petunjuk bila ada petunjuk lepas bersyirik dan kufur. Yang kedua inayah mana bantuan dengan ada inayah dilepas mahfuzun alil kabair was sagair. Insan tu lepas daripada maksiat besar dan kecil sekecil se dan besar dengan ada inayah. Dan yang paling tinggi riayah. Apa riayah pemeliharaan. Bila ada riayah mahfuzun alil ghafarat wal khatar. Kalbi insan tu akan terpelihara atau ala maknanya memberikan pemeliharaan daripada kosong lalai tak sentiasa tiap-tiap nafas dia dengan Allah. Ya tiku lilmatin wanah pasien tiada nafasti dengan Tuhan itu bila ada riayah baru kita minta riayatullah pemuliaan daripada Taala mungkin insyaallah dia sentiasa turun naik nafas di dengan Tuhan habis itu dan adalah kepada orang yang ahli makam ya orang yang ahli makam ini segala amal itu dimudahkan bagi mereka itu dengan tiada berat dan tiada masyaqah Lepas tu guru kata kau cari mursyidmu Gurumu yang memimpin rohani Yang tidak mempayahkan engkau ya, Yang tidak memayahkan engkau dalam ibadat Jadi dia silap faham <guruh> Dia tanya guru sana bagi zikir banyak lah ya, 70 ribu, 20 ribu ha, Syekh ni bagus, dia bagi zikir 100 je ah, <guruh> ha, Ini kata Syekh betul ya, Sebab dia tidak memberatkan kita itu ke maksud dia ha, Kalau zahir maksud macam tu, tu Salah bantu tu maksud dia Maksud cari guru yang mana Dia meringankan kamu Bila kita buat ibadat rasa ringan Bila ada mahabbah ha, Itu maksud dia ni. Bila hati kita sudah ada rindu dengan Tuhan Buat ibadat Ya macam musuhan awal kan Dia sampai peringkat hakikat iman Dia nak berhenti ibadat tu bayar Makin sedap, makin sedap Cari guru yang boleh buka hijab kau macam tu dengan Tuhan Merasa lazat betul Ketika itu Ibadat orang tengok Berat daripada dia Sebab apa Halawah Kemanisan Ma'rifat sudah ada Itu maksud dia Ya yeah. ha. Sama nak berhenti ibadat pun Payah Kita pula terbalik Nak start payah Berhenti cepat <laughs> Ya yeah. Start payah Berhenti cepat Nak berhenti Sebab apa Kurang ada kemanisan Dengan Allah Ta'ala Sebab apa Sebab rohani sakit Itu satu, -satu hal dia Ya yeah sebab dia dapat kemanisan lain yang meng yang menggoncang kalbi dia sebab dia tak dapat lazzah dengan tuhannya ha. dan adalah kepada orang yang ahli makam ini yang duduk dalam makam mutahqiq segala amal itu dimudahkan bagi mereka itu dengan tiada berat dan tiada masyakah mana ibadat itu ringan sebab apa ringan sebab ada kemanisan dan yang paling besar kali nak buat ialah mahabbah dengan Tuhan tak ada mahabbah tu ada jalan jen. Sebab tarikuna tarikul mahabbah. Jalan sekalian ahli sufi, ahli ma'rifat ialah membentuk mahabbah yang kuat dengan Tuhan. Itu dalam suruh kita proses sampai dapat mahabbah. Ya. Yang nak ni kalbi. Dulu mata dah lepaskan. Mana fa'al kalbu Mana faal qalbu mislu uzlatin yadkhulu fiha midanul fikrah tidak ada satu perkara yang terlebih memberi manfaat kepada kalbi insan Ruh, sir dia Untuk pergi ke Tuhan Daripada dua perkara Pertama apa? Eh, uzlah dan kedua tafakkur Ya, mana faal kalbu mislu uzlatin Uzlah asing. Arti yang suluk dia asing kan, ya. <laughs> dia asingkan diri tu. Kemudian dia ada fiha midanul fikrah masuk ke dalam dia midanul fikrah tafakur tafakur apa pertama sekali anil ma'asi kalau insan tidak tafakur dengan maksiat dia dia tidak akan dibukakan pintu makrifat dengan Tuhan barang siapa yang tak boleh dan gagal memandang kekurangan dia orang tu tak akan dibukakan jalan makrifat dengan Tuhan bidali kauli nabi sallallahu alaihi wasallam wa uyuba Apabila Tuhan nakkan hamba itu baik, iza arada iza arada Allah khairan faqahu fi wa zahawu fi wa basar yubah. Bila Tuhan nak pilih seorang hamba tu baik, selamat, berjaya dunia akhirat, maka pertama tafakuh. Dia Allah Ta'ala Allah Ta berikan kalbi dia Tuhan buka. Dia suka mendalami dalam ah, maknanya ulumu syari'i, mana hukum ataupun ilmu agama. Ya tafakuh fidin, ilmu agama tu dia mendalam. Itu ya, pesanan bagi dia sallallahu alaihi Wasallam. Yang kedua, wazahadu fid dunia, hati dia tumpul dengan dunia, zuhud. Itu pasal dia panjang. Dan yang ketiga yang kita bincang. Tuhan buka. Bukan kita buka. Tuhan buka. Tuhan buka kan diri dia. Sehingga dia rasa sentiasa memandang hinanya diri dia. Kurang diri dia. Seperti iman kamu tak sempurna kata iman. Mentari kata naqsyabandiyah. Syekh Muhammad Ba'udin Rati Allah'an. Kalau kau tengok kau dengan anjing. Kau kena rasa anjing terlebih baik daripada kau. Berarti tak iman kau belum sempurna. Kita tengok anjing. Kita Teng tengok -teng -teng. Ya, puan ni kan. Satu hari seorang wali diberi peringatan oleh Allah Taala. Dia berjalan kan, di langkah dia tengok tiang anjing yang kat jubah dia. <laughs> dia langkah langkah kan, anjing tu sound dia. Eh, najis aku sejemput tu kau main kau elak dalam perut kau tak lagi kotor tu. wali tu. <laughs> tu wali lah ni. Tuan beri peringatan dia dengan haiwan ni. Ah ha, tu. Dalam perut kau terlagi kotor berkeladak, kau tembirang kau nak elak-elak. Oh, dia tunjuk tu wali tu ni Maknanya orang yang gagal Ataupun tak mau Atau tak nak pandang kekurangan Dia suruh pandang kekurangan orang Dia macam lebih Now Orang tu takkan berbau Ya yeah? Putuhat marifat dia tuan Dia tak berbau Akhirnya dia syok sendiri juga Oh dia rasa dia hebat <tid> Tak ada manusia paling bodoh dalam dunia Bila dia rasa dia hebat Ya Saya ni Abu Bakar sendiri Dalam sana nak syaban Sinau Bakar tadi Abu Sinau Bakar kata ketika dilantik Ya Inni qad wulitu alaikum wa lastu bi khairikum. Hai eh, manusia kau dah lantik aku jadi pemimpin kau khalifah, aku bukanlah orang yang terbaik di kalangan kamu. Tengok. Saya nak bakar kita pula kata aku rasa aku lebih walaupun mulut tak keluar dalam kalbi kita ada habis wasa. At. Eh, jangan sekali-kali kita memandang hatta kata dengan anjing pun kata si Imam Bahaudin kata apa Kamu ni rasa kau dengan dia dia lebih baik Sebab dia confirm anjing kalau mati Confirm dia tak masuk neraka Tapi kalau kau mati terjun neraka Kau lebih hina daripada anjing ya? Atau yang ada pula anjing yang masuk syurga kan Kitmir yang mengikut Ashabul Kafi ada maknanya Jadi makna kita jangan Buka ruang kalbi kita Memandang kebaikan kita Hebat kita Habis tu Memang tak sampai orang tu Tu hijab besar tu Hijab paling besar bila rukyat itu nafas memandang diri kita. Rukyat itu wujud ikamani atau nansyuhud. Kau memandang diri kau je habis. Ya. Maka kau akan padam daripada musyahadah tuan takkan buka. Lepas itu kita nak semayang dia suruh padamkan dulu. Kan. Hari-hari kita dengar kan. Hayat ala salah. Hayat ala falah. Apa kita jawab? La hawla wa la quwata illa billah itu syarat makan fana kan mana lenyapkan kuah kamu dalam memandang kuatillah lenyapkan haul kamu dalam memandang haulillah dan kamu ibadat tadi billah la haula wala quwata illa billah mana kita semayam billah la bi anfusikum bukan dengan diri kita kalau kita semayam kita masih kita lagi oh jauh lagi orang tu dia kena padamkan Nabi dia gerak dia afal semua bin Allah. dia rasa semua dari Tuhan bahawa dia dapat lazat Ya, kelazatan tak akan dibuka selagi kamu ada dalam diri kamu. Iza kharajta anka Bahkan Wasal ta'ina Allah Bila engkau keluar dari diri engkau baru sampai ke Tuhan Itu dah maksud La hawla wa la quwata illa billah Habis Sebab hijab paling besar memandang diri Ulama kata A'zamul hijab Ruhyatuk Ya eh, Amfusakum Kau pandang diri kau bagi pandang diri dia apa? Syaitan pun jodoh Kau siapa boleh lawan? Kau orang hebat. Kau orang perlu dihormat. Engkau orang perlu dibesarkan. Ah, ha, di mula timbul. Siapa boleh lawan kau? Engkau lebih alim. Engkau lebih warak. Itu semua puaka. Itu <tuh> semua syaitan. Itu kan. Yang pandang aku aku nak siapa dia iblis ana khairun minhu aku lebih baik daripada adam tu iblis Siapa rasa dia lebih hebat daripada orang dia Dia satu mazhab dengan iblis ni Walaupun dia semayang banyak Walaupun dia zikir banyak Kemudian dia zikir dia tak terjun dalam kalbi dia terjun Kalau dia terjun dia nur zikir tu terjun dia Habis padam diri dia Sahibul haqiqah Ghaba'anil khalq Bishuhudil malikil haq Orang duduk betul-betul dalam makam hakikat Lenyap makhluk atau tak ada Dia dengan Tuhan dia. Ya. Juga kita duduk pandang orang Pandang orang seorang ni Hasad dengki orang Tengok Oh ibu kat Ya Itu ha. sebab Rasulullah menyatakan apa Pasirul musan Sandun Qalilul Mukim Banyak orang semayang Tapi yang mukim Yang mendirikan semayang tu Sikit sangat Sebab semayang Allah tak tak bawa ibarat Dirikan semayang Ya Dia kata Ifa'alus salat Dia kata Aqimu aqimu salat aqama yuqimu iqamah mana dirikan semayang bukan buat waktu kalau dibuat semayang buat aja atau Imam Ghazali kata man salla jahilan bi kaifi tuwudu wa salah lam tasih wa salatu wa in salif wal haq dalam ihya Barang siapa semayang Tapi dia jahil daripada kafiat wuduk Wuduk zahir, wuduk batin Dia dan ya, Maka dia semayang, Tidak sah semayang Kalau dia tak tahu Syarat-syarat rukun -syarat dan sebagainya Mana kena dirikan Tu mana di kesemayang tu maknanya mendatangkan di itian wa bi syara itiha wa arkani hawa ada zahiran wa batinan mendatangkan segala syarat, -syarat dan rukun zahir dan bah, batin mau dipergi aqam eh, mayqim ya atau maksud dia um, Dan adalah kepada orang yang ahli makam ini Segala amal itu dimudahkan bagi mereka Daripada tiada berat dan tiada masyakah Sebab tu sahabat radiyallahu'an bila Nabi turun daripada Isra Merah Bila Nabi cerita semayang 50 di ha, Di hazah-hazah Dia buang tinggal 5 Sahabat kata apa Ya Rasulullah kenapa Rasulullah minta kurang <laughs> Ya kenapa Rasulullah minta ku Kurang Kalau 50 kan bagus ha, ya. Kalau kita boleh boleh kurang lagi kan Kau <laughs> subuh tarah dulu Ini nak membongkang <laughs> Atas sifat sahabat ya, Sebab dia rasa ibadah lazat, Ya ha. Allah dan adalah kepada orang yang ahli makam ini segala yang malah dimudahkan Dan ada pun kepada orang yang ahli akman Maka dikeberatkan mereka itu Apa mana diberat di masa lama <laughs> Maka diberatkan uh, mereka itu dengan mujahadah Sebab apa diberat? berat? Sebab dia masih nampak diri dia Arti menanggung dirinya atau masyakkah Dia buat amal itu dia kena riadah lawan-lawan Bila dibukakan, ah, bau dia rasa Bau lazat, bau dia ingat dan menyalahi nafsu hawa nafsu dia atas tiap-tiap hal semua keadaan dia kena perang habis-habis dengan nafsu dia ya yeah. kalau tak tombang nafsu dia tak boleh tegak mendirikan betul-betul ibadat kepada Allah dan orang yang ahli makam ini segala amal mereka itu bahagian ya yeah, berbagi sekaliannya dengan sekira-kiranya dan atas kadar halnya Ya, dan kerana inilah mengisyarat oleh muallif tuan pengarang kita Syekh Ibn Taimiyah As-Sakandari dengan katanya tanawwu'at ajnasul a'mal litanawwu'il waridatil ahwal. Anda akan datang kita masuk lah ya. Tanaw jadi eh, tanwikan mana dibagai-bagaikan amal ajnasul a'mal. jenis maya, yang ini puasa, Ya, yeah, yang baca Quran Macam-macam kan tuan bagi tu Macam kita makan lah kan Dia niat lauk Masa asam ada kan? Kuah pindang ada Kuah asam lemak ada Sama pelacan macam-macam Ya, yeah? Dia tu Sebab apa tu tuan bagikan dia Dia tanwik lah waridat Sebab warid datang tak sama Ya, yeah? ha, Orang kalau warid datang peringkat awal Al-intibah Dia panggil waridul intibah Dia kuat sikit dia panggil waridul ikbal Warid namul ikbal dan last sekali warid dan wisal dia akan dapat warid wisal ya ha, warid kalau wisal tu yang disebut bila datang aur dan alika warid liyuh rijuka min sijnil wujud ila fadai syuhud Tuhan datangkan warid nur tadi dalam kalbi insan, dia mengeluarkan daripada apa min sijnil wujud daripada penjara kewujudan kepada fadha'i syuhud kepada padang luas musyahadah akan Allah Ta'ala Ya. Jadi kita pandang diri kita tu apa dia panggil? Sejen. Apa sejen? Penjara. Sebab selagi kita mat matikan diri kita duduk dalam penjara memandang diri, mana orang tu duduk dalam berenggu penjara. Dia tak nak keluar pun. Sebab bila dia nampak diri dia je, ha, mula dah. Ibadat dia buat habis. Sana dia Sana dia pandang. Sini dia hantar habis. Dia tak naik ke atas. Ya. Sebab jangan kita buat ibadat pusing-pusing dengan makhluk. Ya la min kaun ila kaunan fatakuna ka himari raha jangan kau buat ibadat yang kata Ibnu Atak kau pusing ke sana pusing ke sini macam kau macam himar mengisar gandum <guruh> kita kena terus naik ke atas ha, jadi naik dari itu tengah apa warid yang sampai dan bila warid sampai pada kalbi insan membawa dia apa tam ha, mengeluarkan dia batu tengah warid yang besar kalau syaitan tanya apa warid kau tak ada tuan dia je habis itu nak indah dia nampak dia itu Besar tu ni. Bukan masuk alam tu masuk apa Nampak arah itu arah masih makhluk eh, Masuk tu masuk sana alam tu masih alam Kena masuk dia dengan dia terus Itu dia kambil kashpil ma'nawi Itu yang penting Ya, bukan kasyap isi kasyap isi nampak-nampak tu itu sebab aa, sebagai apa tayangan awal ya, dia, dia nak terus dengan dia ha, tu. jadi dibagikan amal tu mengikut apa-apa sebab rasa tak sama Ya, ada warid peringkat ni, ada warid peringkat ni Sebabkan amal-amal tadi berbeza ya, Kita makan asal lemak Rasa dia, kau pedas rasa dia kan Masa-masa ada rasa Maka rohani kita begitu juga Ya Rohani kita tu biar ada rasa dengan Tuhan Jangan tak ada rasa Itu dia panggil apa? Syur Kalbi bila tak ada rasa dengan Tuhan tu Bahaya besar entah. ya, Bala petaka paling besar Azab paling besar bila kalbi insan tidak ada cas dengan Allah SWT Kosong kan? Sebab itu kena cas Benda dapat rasa dengan Tuhan Kena buang rasa dengan makhluk Itu dia kata galbak minal agir Kosongkan perasanan kamu dengan makhluk bau yang melakum bil ma'arif wal asrar Tuhan akan penuh dengan, dengan ma'rifat Dan sir daripada Allah SWT Itu sebab dia suruh kita apa? Proses Ya sentiasa kita proses rohani kita Kalau dulu cukup-cukup dengan seluruh kan? Ha. Nak proses benda besar Tuan-tuan kan ada musyarat besar kan Musyarat agung atau ada musyarat khas ya. Benda penting ni Kena buat musyarat khas Panggil Dewan Harian je ya. Maka boleh buat musyarat tepi-tepi jalan Mana ya. boleh Dia kena masuk bilik khas musyarat Kan siap pula ada kunci Ni ada rahsia penting nak bincang Kunci lah, tujuh orang masuk ha. Ya dalam keadaan tempat dia tertutup ya ha, macam tu kita nak proses kalbi kita bukan dengan makhluk ni dengan Tuhan sebab tu kena asing Rasul SAW 40 hari dia asing dia bawa Tuhan Wahyu ikra' bismi rabbi kallazi itu maknanya apa bila ada pengasingan itu syarat besar ha. dan sebab dalam muhtar hadis siapa buat rumah baginda SAW suruh buat apa ha. satu bilik khas bilik khaluah ini rumah besar Dua tiga tingkat pun Banyak bilik Bilik haluah tak ada Sila-sila ada mini bar Dan rumah lagi buaka tu <laughs> Ya Kena ada khas tu Sebab di Kalau kita di Kelantan Di Patani apa semua kan Tuan-tuan guru pondok Bilik khas dia tu Sampai dia meninggal Ya Sampai dia wafat dia meninggal Bini dia pun tak tahu Tak boleh masuk pun kan dia habis kuliah kan dia masuk dia dengan Tuhan nak cuci dalam ya, sebagaimana Imam Syafi'i dia bagi tiga malam dia Ha, awal malam dia, dia mengajar pertengahan di ibadat kemudian baru di situ jadi maknanya apa tu maknanya satu keadaan biar suasana itu penting bila nak buat benda penting kena ada pengkhususan tempat ya ha, bila kita suasana tu tenang tu, ah, tu cepat cas datang ya kita boleh fokus lah bahasa sekarang lebih fokus atau sebagainya sebab kena ada penting benda tu lepas tu sudut di antara itu lah peranan tu ulama ambil kemudian masukkan fikrah fikrah dia apa tadi? Pertama eh memikirkan tentang kesilapan untuk dibasuh. Yang kedua, nak dekat. Bila kita dah basuh kalbi kita, nak dapat mahabbah, ah ha, kena memikirkan apa? Tafakur ni'am. Ni'amillah. Segala nikmat Tuhan masya-Allah cukup banyak dengan kita. Sampai kalbi dia tadi tu dalam kelambu tu fikir, zikir-zikir dalam tafakur kepada ni'am. Sebab jubilatil insan yuhibila man asla Diperangaikan manusia, dia akan jatuh hati cinta kepada orang yang banyak buat baik dengan dia. Maka siapa yang lebih daripada Allah dalam hal ini? Semua dia punya. Jadi kita fikir, Mak, Masya Allah, bau rindu tu akan sampai. Bila rindu tu makin kuat, makin kuat, nur, cahaya mahabbah, cahaya syauh dengan Tuhan, bau dia akan pergi menunggalkan dia. Pum. Ketika itu, dia tak pandang eh, pikiran ketika kita fakir dia terus dengan Tuhan ni lenyap dia sudah mahluk ketika kita baru diberikan pintu kelazatan dia dengan Allah Ta'ala walhasil dia asing dan rasul tafakur. tafakur itu penting kan ha, tu. habis ini akan datang disambunglah Tanawu ajinasul amal sebab ditanawu waridat akwal warid yang sampai mengikut kepada ajinasul amal ya eh? ha. Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim